Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Aku baru lepas tengok filem Black Panther Wakanda Forever. Dia agak lewat. Entahlah, aku dah macam hilang hype sikit dengan filem-filem Marvel ni. Kalau dulu hari pertama, hari kedua aku dah pergi tengok, tapi sekarang dah kurang sikit. So, aku dah tengok cerita dia. Okeylah cerita dia, tapi aku rasa aku ada satu masalah dengan filem ni. So hari ni aku nak review dan bercerita sikit tentang filem Black Panther Wakanda Forever dan Marvel Cinematic Universe Phase 4. So spoiler alert, sebab mungkin aku akan bercerita sebesar sikit tentang jalan cerita dalam filem Black Panther Wakanda Forever ni. So mana yang belum tengok, elakkanlah dia tengok video ni. So aku nak beritahu yang aku ni bukanlah reviewer handalan yang power atau macam Zaflog pun. Ini just review mengikut pandangan mata seorang marhain. So filem Black Panther Wakanda Forever ni adalah sequel daripada filem mereka yang pertama, tetapi kali ini tanpa watak utama mereka, iaitu T'Challa lakonan Chadwick Boseman. So basically filem ni sebenarnya nak tunjukkanlah macam mana watak-watak lain dalam filem ni cuba nak move on lepas kematian T'Challa. So bagi aku, storyline dia, plot dia semua okey lah, clear, senang nak faham cerita ni, tak adalah berbelit-belit. Filem ni juga nak tunjukkan transition daripada T'Challa sebagai Black Panther ke Shuri yang menjadi Black Panther seterusnya. So bagi aku, filem ni berjaya lah menunjukkan objektif filem tu kan. Yalah, kalau kita tengok pun kita nampak dia jalan ceritanya, yang apa yang cuba disampaikan. Cuma bagi aku ada beberapa benda lah yang macam mengganggu aku sikit. Yang pertama, runtime cerita ni, duration dia terlampau panjang. Tak salah cerita panjang, tapi kalau cerita terpanjang dan menarik, okey. Tapi cerita Black Panther Wakanda Forever ni kan terlampau panjang, terlampau draggy. Banyak scene yang dia drag terlampau panjang lah. Banyak sangat scene yang bagi aku macam tak perlulah ada. Dan sini lah yang menyebabkan cerita ni jadi panjang dan draggy. Ya, aku faham yang pengarah filem ni nak tunjuk lah macam mana Shuri, mak dia, siapa, Princess Ramona tengah bersedih atas kematian T'Challa. Tapi kadang-kadang ada part tu macam panjang sangat. Jadi macam tu lah, macam aku cakap lah, bosan. Satu lagi babak yang aku rasa agak panjang dan draggy adalah masa dia nak perkenalkan watak Riri William, iaitu Ironheart tu. Dahlah scene yang nak memperkenalkan dia dan melibatkan dia tu agak panjang. Tapi watak dia tu tak bagi impact pun dalam filem ni. Kalaulah scene memperkenalkan watak Riri William ni panjang, tapi dia ada bagi impact yang besar dalam filem ni, aku rasa okey. Tapi watak dia tak ada impact. Aku ingatkan Riri William ni masa third act filem ni, masa final battle kan, ingat dia akan buat sesuatu lah yang dapat membantu warga Wakanda menang bila lawan dengan rakyat Namor kan. Tapi macam tu je, dia pun macam hilang macam tu je, sama watak-watak tambahan yang lain, macam tak ada impact. So bagi aku, masa yang diperuntukkan untuk memperkenalkan watak Riri William semua ni sepanjang-panjang lebar tu macam membazir je, sebab watak tu tak bagi impact apa-apa pun. Lagipun yang aku tahu, Riri William ni dia akan ada TV series dia sendiri dekat Disney Plus. So better fokus pengenalan diri dia yang panjang-panjang tu dekat TV series lah. Dekat filem ni patut buat simple-simple sudahlah. Tapi aku suka villain dalam cerita ni, Namor. Bagi aku dia seorang villain yang sangat strong. Yang ni kredit lah untuk filem Black Panther, sebab daripada Black Panther yang pertama, filem pertama sampai yang kedua, villain dia sangat menarik. Villain tu ada motivasi yang jelas nak menunjukkan kenapa dia bermusuh dengan Black Panther. Dan villain dia tu kuat. Kita rasalah betul-betul dia macam villain kan. Sebab kadang-kadang ada setengah filem Marvel, kalau kau tengok villain dia macam nampak macam kuat, sekali bila lawan macam tu je kalah kan. Tapi Namor ni nampaklah dia bagi ancaman kepada Wakanda kan. Aku suka background watak dia ni. Ya, aku tahu dia tak sama dengan komik, dan ya, aku tahu ada orang komplain yang Namor ni tak kuat macam dalam komik. Betul, kalau dalam komik watak dia kuat, bukan setakat kuat, ganas gila. Tapi yalah, korang kena faham, tak semua benda daripada komik kita boleh keluarkan menjadi filem macam tu sahaja. Ada batasannya dalam filem. Secara jujurnya, aku nak tengok Namor ni ada filem solo dia. Tapi aku baru dapat tahu yang Marvel tak boleh nak buat filem solo Namor.
sebab copyright watak ni telah dijual kepada Universal Studio. So watak nama ni hanya boleh muncul dalam filem lain, maknanya dia tak boleh jadi watak utama lah. So kat awal video tadi aku cakap aku ada satu masalah kan filem ni kan. So masalahnya ialah tak ada T'Challa. Ni mungkin unpopular opinion. Bagi aku Marvel patut recast watak T'Challa tu. Watak T'Challa tu tak patut dibunuh macam tu je. Ya, aku faham Marvel bagi penghormatan lah kepada mendiang Chadwick Boseman yang melakonkan watak T'Challa dengan baik. Dia tak nak recast, so dia mematikan terus watak T'Challa. Tapi T'Challa adalah Wakanda dan Wakanda adalah T'Challa. Dan gitu juga, dan begitu jugalah apa yang ditunjukkan dalam filem pertama. Watak T'Challa ni terlampau besar untuk kau bunuh. Dia macam Iron Man, okay. Kau dah bunuh watak Tony Stark, so dia dah tak ada. Tapi yang tu tak apa tau, sebab dah tak ada lagi dah filem Iron Man. Ini kau dah bunuh watak T'Challa Black Panther tu, tapi ada lagi filem Black Panther. Bagi aku T'Challa tu adalah Black Panther. Dia dah melambangkan Wakanda tau. Shuri dia tak ada ciri-ciri tu tau. Dan satu lagi, watak T'Challa ni dia bukan saja ikon untuk filem tu tau, tapi T'Challa Black Panther ni dia adalah ikon untuk gerakan BMF. BMF. Bukan BMF. Oh, tu By Muslim First apa? Yang kulit hitam tu. Black Lives Matter, BLM. Salah, BMF pula. So dia dah jadi ikon kepada komuniti orang-orang berkulit gelap ni lah. Dia bukan sahaja watak dalam filem. So bila Shuri jadi Black Panther, ambil alih jadi Black Panther, it's not the same lah. Dia dah tak sama lah pada komuniti tu kan. So itulah bagi aku satu kerugian lah. Better kau recast je watak T'Challa tu. So Black Panther Wakanda Forever ni adalah filem terakhir dalam Marvel Cinematic Universe, iaitu MCU Phase 4, fasa keempat. Tak tahulah, ada orang cakap Guardian of Galaxy Holiday Special tu yang last. Dan aku pun tak tengok lagi filem tu. Filem tu dah release dekat Disney Plus. Korang boleh tengok filem tu kat situ. Tapi secara jujurnya lah, Marvel Cinematic Universe MCU Phase 4 ni kan agak biasa je lah. Macam tak ada something yang menarik tau. Kalau kau tengok balik masa Phase 1, Phase 2, Phase 3 kan, semua berkait. Dan bila kau tengok kau teruja tau. Macam Phase 4 ni, so start daripada Black Widow sampailah Black Panther Wakanda Forever, aku rasa yang betul-betul hype yang bagi aku betul-betul nak tengok cuma Spider-Man No Way Home. Yang lain macam okay, Doctor Strange in Multiverse of Madness tu pun actually buatkan aku teruja juga. Tapi itulah, bila tengok pun cerita dia biasa-biasa je. So bagi aku macam agak menghampakan lah. Ya, aku faham Kevin Feige ada cakap yang Phase 4 ni adalah rebuild selepas semuanya berakhir masa fasa ketiga tu. Selepas Iron Man mati, Captain Marvel bersara, Vision pun dah tak ada, Avengers dah tak wujud. So ni masa diorang untuk rebuild. Tapi bagi aku proses rebuild tu agak tidak menarik lah. Kesinambungan antara filem tu macam tak berapa nampak lah. Dengan jalan cerita dia pun biasa-biasa mendata kan. Ending yang tak ada cliffhanger. Dulu macam filem Marvel, dia bagi satu cliffhanger yang menyebabkan kau nak tunggu untuk filem Marvel seterusnya. Tapi kali ni macam biasa je tau. So aku harap lah nanti Phase 5 ni filem-filem dia lebih menarik lah, dan buatkan aku betul-betul nak tengok filem-filem Marvel ni kan. Sebab secara jujurnya lah, yelah, Phase 4 dah lama datang kan. Lepas tu TV series dia dekat Disney Plus pun lagi syihak kan. Aku tengok 3 episod, lepas tu aku tengok tak tengok lah. Macam tak tahulah kenapa rasa macam bosan gila kan. So sekarang James Gunn, pengarah filem Guardian of the Galaxy pun dah kena rembat dengan DC, iaitu seteru kepada Marvel. James Gunn dah dilantik sebagai CEO DC Studio. So DC sekarang dia dah agresif, dia nak relaunch balik filem-filem dia. Dan Black Adam, korang dah tengok cerita Black Adam, Black Adam telah diisytiharkan sebagai filem pertama dalam Phase 1 DCEU, DC Extended Universe. Ha, macam MCU lah, Marvel Cinematic Universe kan. So aku tak tahu, dia cakap Black Adam adalah filem pertama. Aku tak tahu apa jadi dekat filem-filem DC yang sebelum ni. Adakah dia akan lenyap terus Black Adam ni starting, ataupun
tak tahu, tak ada info. So sebab korang pun faham DC ni memang kelam-kabut sikit. Nak menerangkan universe dia pun susah. Joker pun ada dua dalam universe dia orang kan. So susah nak terangkan, tapi dengan adanya James Gunn, so aku rasa ni memang bagi satu ancaman jugalah kepada Marvel. So tak tahu apa arah dan tujuan Marvel lepas ni. Cuma aku harap Phase 5 akan jadi lebih menarik. So oh, so dah cerita panjang ni, lupalah nak bagi rating. Berapa rating aku nak bagi Black Panther Wakanda Forever? Macam aku cakap, dia tak adalah best sangat, dia tak adalah teruk sangat, biasa-biasa je. Aku bagi 6.5/10 lah kot untuk filem tu. So tengok lah, aku akan tengok pula Guardian of Galaxy Holiday Special tu. Kalau rajin aku review, kalau tak korang tunggulah aku review filem Ant-Man tahun depan. Okay, bye.